Assalamualaikum, good morning geng. Okey. Aku kat Kara Highway ni. Oh, motor geng, ride bestnya. Aku duduk kat Kara Highway sekarang ni, kita nak menghala ke Terengganu geng. Aku dah start shoot geng, dah start shoot. Agak lama juga ni, 2 minggu kat Terengganu. Ada beberapa tempat lah nanti kita akan buat video. So, aku akan start besok. So hari ni kita gerak pelan-pelan, santai-santai, chill-chill, okay? Tengok kayak motor ride. Baik. Jap. Banyak motor ride, geng. Best, geng. Best. Sekarang pukul 9 pagi. Sekarang pukul 9 pagi, geng. Awal lagi, pelan-pelan kayu. Stay tune. Alright geng, aku dekat hentian. Hentian jap, rehat jap. Kita, aku nak isi minyak lagi ni. Dekat hentian Gambang ke mana ni. So, jap kita sambung perjalanan, okay. Hentian Gambar. Jalan clear hari ni, memang cun-cun. Aku ingat jam. Mantap lah geng. Kita sambung perjalanan. Let's go. Sambil-sambil nak test tayar. Memang sedap gila tayar ni geng. Memang perform. Cun-cun punya perform. Memang best. Tayar Continental memang perform. Tu je boleh cerita. Mantap lah. Okay geng, kita sambung perjalanan kita. Isi minyak tadi. Sebab KL tadi kalau tak isi minyak, minyak memang dah ada KL tadi. Ni ada balance tadi 130 ke 140 km. So kita isi siap-siap lah. Sebab isi siap-siap ni malas nak pening-pening, nak berhenti-berhenti dah. So ni terus sampai ke sana. Oh banyak geng-geng rat eh geng. Bear lah. Bear bang. Bear juga main motor balik geng. Alright, kita sambung perjalanan. Stay tune. Cuaca cun, jalan clear. Uish, memang best, tak jam. Tengok view. View best kan? View punya best. Padu. Alright geng, ini adik tadi ambil gambar aku geng. Diorang ambil gambar aku dekat pam minyak tadi. Haa, kita ambil video diorang sikit. Steady Jun geng, Evo 6.5. Lawa geng. Kita ambil kinan geng. Kita bagi penghormatan kat dia. Memang handsome teruk.
kira geng. Batu popa. Kena kat cermin aku. Nasib baik aku punya cermin depan ni dah ada clear plex tu. Clear plex tu at least susah sikit lah nak ada kesan kan. Sebab dia cover cermin depan ni. Kalau tak ada clear plex dengan PPF, aku tak berani cucuk belakang tu. Sebab batu daripada tayar Evo 6 tadi tu naik kau-kau je popak. Memang gila. Tapi memang handsome. Memang handsome kan kereta. Thank you owner. Memang jaga kereta cun lah. Mantap. Kedua owner kereta tu saya pun YouTube tau. Jangan marah. Syok-syok. Aku nak ambil daripada kanan ni kan. Dia tak masuk kanan. Kalau aku potong ambil daripada kiri tak best. Kita nak nampak dia belah kanan kita kan. Tak apalah. Kita follow lah. Laju lagi. Tak lenguh ke geng? Sepanjang tu dia Superman je. Aduh. Tak berhenti lagi tu. Mantap dek. Alright geng. So hujan eh. Memang betul lah. Continental Sport Contact 7 ni dalam hujan memang padu. Aku lari sekarang 115-114 lah. Kalau hujan memang tak ada rasa lari langsung. Tak ada rasa lari kan. Memang padu kan. Memang tak ada rasa lari. Tak ada rasa macam ada air hujan lah kat tayar. Sekarang aku 118-120 atas highway. Memang best. Memang best gang. Mantap. Okay gang, kita dah masuk STU lah sebenarnya ni. Dah nak sampai gang. Ni aku terus pergi ke rumah member aku, rumah Hafiz. Makan kat sana dulu. Tumpah semayang apa semua, Zohor. And then kita relax kejap. Baru aku pergi ke hotel lah. Daripada rumah dia ke hotel tak jauh lah. Dengan cerita tak jauh. Tapi aku pun tak pasti lagi hotel mana. Location to shooting pun masih lagi sama atau bertukar. Aku tak pasti lagi. Cuma aku chill dulu lah. Kita rehat sekejap kat rumah habis. Kalau boleh basuh kereta, kita basuh kereta. Hujan kereta tadi memang confirm kotor. Tapi apa pun tayar tu, Continental Sport Contact memang padu. Memang sangat-sangat best dalam hujan. Mau pun kering, Memang perform kan. Jadi aku tunjuk keadaan tayar tu setelah 500km agak lah kan, KL ke STU ni. Alright, jun. Ni dekat jalan Permaisuri kan. Alright gang, aku dah nak sampai rumah member aku dah. Tapi best lah kawasan sini gang, sejuk je. Bunyi burung lagi tu. Patutlah bunyi burung. Ada tempat burung. Memang atas bukit sejuk ah. Kalau hujan tidur baik ni geng. View pun cantik kau tengok tu. View pun cantik.
terbukit sikit rumah dia. Memang ngam. Stay tune geng, stay tune. Okay geng, sampai. Alright, kita tengok tayar. Tayar perform well eh. Memang mantap. Tune. Memang ngam lah kata perform. So ngam-ngam sampai, ngam-ngam hujan geng. Oh, dia baru beli kan. Menjadi. Tu geng. Kita cuci sekejap. Okay. Mantap.